tiket amalan kebajikan yang popular di beberapa negara maju turut mendapat perhatian di negara ini. Di Kelantan, aktiviti menderma barangan yang diperoleh percuma itu digerakkan sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO, iKasih, menyasar golongan asnaf sebagai penerima. Presiden iKasih Lokman Ishak berkata idea menganjurkan free market for asnaf timbul selepas melihat banyak pakaian terpakai, terbuang sedangkan ramai kalangan asnaf memerlukannya. Sebagai sebuah badan kebajikan yang bergerak di bawah gabungan NGO Hadapan atau GOHEK, pihaknya bernasib baik apabila beberapa NGO lain turut membantu termasuk penyediaan ruang khas pengumpulan pakaian. Alhamdulillah. Kadang-kadang kita juga menerima bukan pakaian terpakai, tetapi kita menerima juga pakaian yang baru yang daripada butik ataupun daripada kedai-kedai pakaian yang mungkin pakaian itu telah dikira ketinggalan sikit di segi fashion, tetapi masih lagi sesuai untuk dipakai. Mungkin di segi design fashion itu mungkin ketinggalan, tetapi untuk mereka yang memang daif lah untuk mendapat pakaian baru, memang memperolehi pakaian-pakaian betul ini berterima kasih lah pada kita. iKasih merupakan antara penyumbang yang menjayakan program Aspirasi Merdeka Kelantan FM di Kampung Bahagia. NGO itu juga bercadang memperluaskan konsep dengan menerima lebih banyak barangan seperti beg, kasut dan barangan lain untuk disumbangkan kepada golongan memerlukan.